السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين اما فيا عباد الله و اتقوا ما اايا بتقوى الله فقد فاز المتقون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وهي حبا حبا الله برتقوا الله كده kepada Allah azza wajalla dengan sebenar-benar takwa Sentiasalah kita tingkatkan keimanan kita kepada Allah Dengan melakukan ibadat mendekatkan diri kepada Allah Serta mempelajari syariat Allah Azza wa Jalla Dengan cara mentadabur Al-Quran Belajar sunnah Belajar kitab Dan pelajaran-pelajaran fardu'ain yang menjadi kewajipan kepada kita Mudah-mudahan kita dapat kebahagiaan di dunia dan keamanan di akhirat. Para jemaah sekalian, alhamdulillah pada hari ini 1 Rabiul Akhir 1446 bersamaan dengan 4 hari bulan Oktober 2024. Tajuk yang diberi kepada kita jenayah dalam talian mana melalui internet pemerdagangan manusia Termasuklah mengeksploitasi kanak-kanak yang wajib dibenteras dan dihapuskan. Ini adalah merupakan jenayah di zaman kita hari ini. Jenayah di zaman kita mungkin berbeza dengan jenayah zaman dulu. Kerana itulah kata ahli fikir roda kehidupan sentiasa berpusat, berputar. Al-ayyamu kehidupan manusia sentiasa disesuaikan dengan zaman teknologi yang ada pada zaman dia. Yang penting adalah setiap perkara akan dipertanggungjawabkan semasa di dunia. Kalau terlepas kita akan dipertanggungjawabkan di akhirat di hadapan Allah Azza wa Jalla. Sebagai seorang muslim sebagai seorang mukmin Mestilah kita sentiasa berwaspada dengan tingkah laku yang buruk dan keji. Sebagaimana adanya segelintir manusia yang tidak bertanggungjawab yang jahat telah melakukan pelbagai jenayah dalam berbagai bentuk. Sama ada jenayah fizikal seperti jenayah seksual yang hari ini kita dengar orang diperlakukan sedemikian rupa yang perempuan dirogol, yang laki-laki diliwat dan lain-lain. Pemberdagangan manusia dijadikan hamba abdi boroh. Kanak-kanak dijadikan sebagai bahan alat untuk meraih simpati dan juga untuk meraih sumbangan daripada orang ramai. Dan jenayah cyber melalui online scam dan berbagai-bagai jenayah yang tok nenek kita dulu mungkin tidak berapa nak geti. Tetapi zaman kita ini berlaku secara realiti. Allah SWT telah peringatkan kepada kita supaya jangan buat berlaku melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Sebagaimana firman Allah Taala dalam surah Asy-Syura ayat 42, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innam as-Sabil wa al-Ladin yizlumun al-Nas, wiyabguun fi al-Ardi bighiril-Haq, alim. Sesungguhnya jalan untuk menyalahkan hanyalah terhadap orang yang melakukan kezaliman kepada manusia dan bermaharaja lele di muka bumi dengan tiada sebarang alasan yang dibenarkan oleh syarak. Mereka itulah orang yang beroleh azab seksa yang tidak terperi sakitnya walayaz billah. Para jemaah sekalian. Ayat ini merupakan ancaman terhadap orang yang melakukan kezaliman pada manusia dengan dijanjikan azab seksa yang teramat dahsyat. Orang yang melakukan jenayah ini bukan saja dibenci oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam Bahkan di dunia lagi mereka mendapat hukuman sesuai dengan perbuatan dan tingkah laku mereka. Kalaupun terlepas hukuman dunia kerana faktor-faktor luaran, ataupun tekanan daripada mana pihak, ataupun kerana kelicikan peguam mereka lepas, mereka tidak akan lepas di akhirat kalau tidak bertaubat kepada Allah Azza Wajalla. Jalla. Berdasarkan statistik tahun 2021 sehingga 2023. Kes-kes jenayah fizikal seperti gangguan seksual. Giduk ganggu orang, tina, orang perempuan sana sini. Kacau sana kacau sini sehingga banyak kita tengok berlakunya porak peranda rumah tangga orang. Bercerah tangga habis suami isteri dengan sebab main-mainan gangguan-gangguan ini ada hasil daripada tangan yang buruk yang jahat ada hasil daripada dia sendiri yang buat sak so, khabar melaporkan berapa beberapa kes reunion pertemuan semula kawan-kawan lama zaman budak-budak dulu zaman muda dulu akhirnya mengundang bala yang lebih berat kita kata wal ayazbillah termasuk juga kes statistik pemerdagangan manusia, penipuan di atas talian telah meningkat dengan ketara dalam tempoh 3 tahun terakhir ini. Kesalahan yang melibatkan jenayah seksual ini seperti sumbang mahram, anak-beranak sendiri buat kerja benda kagum, rogol, perbuatan luar tabi'i, jantan main dengan jantan, ataupun secara paksa gangguan seksual kepada kanak-kanak di rumah-rumah pelindungan, rumah amal ataupun di mana saja tempat menyebarkan bahan lucah termasuk amang seksual fizikal ke atas kanak-kanak maknanya amang amang seksual ni maknanya pergi buat benda-benda yang lucah dengan budak-budak sangat mengejutkan kita sebagai umat Islam berdasarkan pengkata pengkategorian bangsa mengikut kategori keturunan bangsa di negara kita orang Melayu adalah mangsa tertinggi jenayah seksual dalam tempoh 3 tahun ini sebab apa kita minta perlindungan Allah taala supaya selamatkan kita dan keluarga kita pelajar-pelajar kita anak-anak kita daripada gangguan-gangguan ataupun ancaman yang jahat ini tidak sesuai untuk kita letak analisis dalam mimbar yang ringkas ini. Tidak hanya itu, bangsa kita juga merupakan yang tertinggi menjadi mangsa kepada pinjaman dan pelaburan yang tidak wujud dengan jumlah kerugian yang besar. Kita pun tak tahu kenapa masyarakat kita mudah terjebak dengan mainan-mainan skim cepat kaya ni. Ataupun janji-janji yang dibuat oleh skamer-skamer. Ada orang yang mari sini pergi jumpa makcik kita nak pergi tanah ke makcik ni contoh makcik ni bunyi orang nak bagi tanah kat semangat selalu padahal dia nak masuk dalam tanah tak lama lagi dah kalau pergi tanah pun nak rumah pun tak nak menanam pokok pun tak dah tapi nak juga ke tanah itu nafsu tapi kena bayar dulu pendahuluan Ah ha, bayar ni lah orang panggil skamer main eh tak ada duit tu gelar tangan ada tu luruk gelar buih Lepas kawal itu balik, mari repot. <laughs> Jawabnya, wasa jawal kering dalam kita. Buya apa kau kan? Mudah kau kan nak bagi benda-benda dengan kita hari ini. Jangan percaya. Online scam termasuk dalam jenayah telekomunikasi, dia panggil e-telekomunikasi, jenayah keuangan, love scam dan macam-macam jenayah yang kita ada hari ini mudah percaya. Kerana itulah kalau orang telefon, saya ni daripada pejabat polis ke daripada pejabat apa-apa Awak ada buat kesalahan Kalau awak nak sesama masalah bayar sekarang Itu tanda-tanda skema Mana ada orang pejabat polis minta dengan dalam telefon gitu kesalahan Paling tidak dia kata awak datang ke pejabat Main macam macam ni macam-macam Kebetulan minggu lepas Ada orang telefon dekat nak jumaat Laki-laki dia telefon dia kata tuan, awak nama sekian, ya saya. Awak ada masalah gini-gini. Eh kata awak. Nak buka satu dah ni. Orang okay, lagi okay, maya jemaah, nemu ni pejabat ke apa tak jadi masa ni. Bila kita jekoh gitu, dia pun tetap telefon. Ha, kalau kita koyok dengan dia, lembek dengan dia, jawabnya cari kerja lagi tu. Ini di antara kita kena cerdik lawan dengan budak-budak bodoh -budak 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 ni. Tapi masalahnya kalau kita lebih bodoh pada dia, kena. Nauzubillah. Pinjaman yang tidak wujud dan pelaburan tidak wujud turut mencatat bahawa bangsa Melayu malu kita nak sebut ni tapi dah ketubuh ni tulis kita baca. Kuat doa kaum Melayu ni berat kita. Pada orang orang luar dia baca bahasa Melayu dia tulis M E T O L U. Melayu. Dia kata bangsa lembek kita tak kita pertahan sebab kita orang Melayu ke mana-mana pun bukan asabiah tapi kita tidak lembek Macam hak tak hak kena skema tu hak lembek dari sudut pendirian jadi bangsa Melayu juga lah yang tertinggi melibatkan kerugian melebihi 2 bilion ringgit dengan permainan e skema tadi sungguh pun pemerdagangan manusia di tahap rendah tetapi ia menjadi kerisauan kerana angka ini boleh berubah dengan drastik jika tidak dikawal serta langkah penjagaannya tidak dilakukan dengan cara yang begitu kuat. Sekarang, timbul pula laporan daripada Ketua Polis Negara. Saya kut kata-kata Ketua Polis Negara. Yang melaporkan bahawa ada sekumpulan dalam negara kita ni yang menggunakan kanak-kanak Wak kerjanya dengan macam-macam buat -macam skam guna kanak-kanak ni atas nama rumah kebajikan atas nama rumah anak yatim tapi mereka tidak yatim ada ibu bapa tapi dipisahkan tuan-tuan boleh tengok dalam berita lah kita tak nak hurai di sini cuma nak nyatakan bahawa betapa kecelaruan penipuan itu terlalu besar para jemaah sekalian besarnya kesan kepada mereka yang menjadi mangsa jenayah-jenayah seperti yang disebutkan tadi memang menjadi keperluan menyerahkan kuasa pendawaan, siasatan dan penangkapan dalam isu ini kepada pihak berkuasa. Kita memang isu ini kena polis, penguasa yang buat tanggungjawab. Tetapi sebagai seorang manusia yang beriman, kita wajib ada konsep ta'awun, ta'awunu tolong-menolong menjadi kewajipan kita semua untuk membantu menyebarkan maklumat kepada pihak berkuasa memberi kesedaran kepada masyarakat supaya sentiasa berhati-hati dalam setiap sesuatu yang merujuk kepada pihak dengan merujuk kepada pihak yang berautoriti kena maklumkan sekarang ni masalah kita setelah dilaporkan pemerdagangan per, apa ni eksploitasi kanak-kanak begini rupa tapi masih ramai lagi yang membela kita kata masya-Allah tabarakallah kalau kita tengok khutbah di Selangor dua minggu, minggu lepas dengan minggu ini berturut-turut menyebut nama kumpulan yang sedang diganyang oleh polis sekarang tapi saya tak sebut di sini kerana tidak ada dalam tag kita cuma nak bagi tahu tuan-tuan boleh tengok dalam apa ni rak rakaman ataupun boleh tengok dalam web laman web uh, Jais mereka telah keluarkan dua siri khutbah berturut-turut tentang masalah yang berlaku sekarang Cukup-cukup lah kita duduk berlindung di sebalik nama ekonomi umat Islam. Konon-konon nak menjahanam ke ini kerja Yahudi belaka, kerja Yahudi belaka tapi tak tengok ke di sebalik apa yang berlaku pada dalam dalam rumah tangga mereka yang begitu dasar memperlakukan kanak-kanak dan orang-orang yang tertentu. Para jemaah sekalian sebagai seorang muslim, kita mesti ingat pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam kullul al muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa 'irduhu. Rawah Muslim. Hak setiap Muslim kata Muslim lain ialah haram baginya mencerobohi darahnya. Mana tak boleh kita tumpahkan darah orang. Wamalu tak boleh kita ambil harta orang sewenang-wenangnya. Tapi kalau orang tu menipu pihak kerajaan berhak untuk membekukannya. Ni ada orang pertikaian dia kata ambil harta orang tanpa hak kita kata tidak ambil masih lagi dalam siasatan. Wa'irduhu dan juga kita tak boleh mencabul kehormatan diri seorang muslim Orang-orang yang baik jangan dicabulkan tetapi orang yang tidak baik perlu didedahkan supaya tidak terperangkap orang-orang terperdaya dengan mereka hadal hadis muslim. Hadis ini menunjukkan kewajipan seorang muslim terhadap saudaranya yang lain iaitu lah menjaga nyawa, harta dan kehormatan lantaran itu haram untuk menumpahkan darah sama muslim yang lain dan mengambil harta orang ataupun hak orang seperti mencuri merompok, menipu, skema, apa saja cara-cara yang dibuat tidak mengikut syarak, maka itu haram. Ya'kuluna amwalan nasibil batil, dikira memakan harta orang dengan cara batil. Para jemaah sekalian, jenayah yang disebutkan tadi adalah dosa sama manusia yang tidak mudah untuk dihapuskan kecuali dengan meminta kemaafan serta memulangkannya kembali kepada tuannya sekiranya masih hidup. Mana orang yang pernah menipu orang, nak taubat, dia kena hantar balik barang. Satu. Sekiranya mangsa telah meninggal dunia, hendaklah dikembalikan kepada waris. Cari keluarga dia, hantar balik. Kalau tak ada juga, nak lagu mana? Tak jumpa cari waris. Mungkin skema ni, maikut alam ayat, nak cari waris mana? Maka ketika itu setelah kita tak ada harapan lagi untuk bertemu dengan waris maka kita kena ambil harta seribu ke beribu yang dia yang dia tipu orang tadi letaklah di tempat tabung kebajikan dengan kita niat ya Allah ini harta fulan di akhirat esok diambil lah pahala tapi jangan dia dakwa kita mudah-mudahan Allah Taala maafkan wallahu alam Kata Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya Al-Jami' li Ahkamil Quran jika sesuatu dosa itu berkaitan dengan sama manusia Maka tidak sah taubatnya Melainkan hak orang yang dizalim itu dikembalikan Sekiranya mampu untuk mengembalikannya Kena kembali Dan jika tidak berkemampuan adalah berazam untuk mengembalikannya Bila sudah mampu Ingatlah semua yang disebutkan ini Tidak semudah lafaznya Bahkan lebih membimbangkan Tiada yang tahu tempoh kematian masing-masing Nas'alullah al-afa wal-afiyah Jenayah-jenayah ini jika tidak dibendung dengan segera Menjadi asbab kepada image Islam terpalit sama Lebih banyak kesan buruk pada negara serta image Islam itu sendiri Contohnya akan berlaku kehamilan tidak dirancang Hamil, hamil luar nikah anak zina Maka akan berlakunya pengguguran bayi yang tidak berdosa dan kecelaruan institusi keluarga. Bagi kes penipuan dalam talian, ini sempurna dengan sebut tajuk ini saya suka nasihatkan kepada tuan-tuan yang nak kahwin ramai, pergilah daftar. Perkahwinan yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Jangan jangan mempermainkan anak perempuan orang, akhirnya waktu dia baik, okey, waktu tak baik dia lepas begitu saja. Kalau kawan tu ada anak nak bagi daftar anak atas nama siapa? Ini sudah banyak kes berlaku, dia panggil anak tak sah taraf ada pak akad nikah tapi di seberang tidak didaftarkan di sini akhirnya anak tak boleh nak daftarkan Allahu Akbar nasihatlah kepada anak-anak perempuan yang nak kahwin secara senyak-senyak ubahlah sikap laporkan kepada abang kamu kalau kena rendah sikit pun tak apa tetapi mereka ada surat pengakuan yang boleh disahkan Para jemaah sekalian, bagi kes penipuan dalam talian pula, mangsa akan mengalami kerugian dan men menatijahkan kemurungan depression kerana bakal menghadapi masalah keuangan yang serius. Baru ni ada seorang mari sini. Dia kata dia dapat duit pencen banyak. Kita tawar dia suruh buat pondok sebutih. Buat pondok sebuah kata, boleh buat wakah. Kalau tak mau duduk, boleh duduk. Tunggu, tunggu, tunggu. Dapat-dapat laporan, 800 ribu duit dia telah dihilangkan oleh skema. Kalau buat pondok, berapa pondok dapat? Qadar Allah wa faal. Begitulah dunia ini berlaku. Jadi mangsa akan kemurungan. Dia panggil depression, tekanan jiwa. Mungkin si mangsa akan berhutang dengan pihak lain dan akibatnya akan menyusahkan individu lain pula. Atau lebih membahayakan lagi jika terlibat dengan ahlung Ceti haram dua kali Haram dengan kerajaan, haram dengan Tuhan Riba dia beranak lebih teruk, lebih banyak daripada anak babi kata orang Demikian juga jenayah pemerdagangan manusia yang akan memberi kesan penafian hak mereka sebagai seorang individu Keadaan ini akan merosakkan keharmonian dan perpaduan dalam masyarakat kita sekaligus hubungan dengan negara luar apabila melibatkan mangsa warga asing juga berlaku termasuklah menyalahgunakan kanak-kanak ini juga berlaku mungkin mereka kehilangan peluang belajar ataupun dia tak kenal adik beradik dia sendiri kita kata wallahu alam kita serahlah pada pihak yang berkuasa menanganinya marilah kita selaku masyarakat muslim mendepani perkara ini dengan mengambil peranan penting bagi membantu pihak berkuasa membentras jenayah-jenayah seperti yang disebutkan dalam khutbah ini di negeri ini dan juga di negeri-negeri lain dalam negara Malaysia dalam negara kita semoga negara kita aman, damai, harmoni, sejahtera setiap perkara yang mencurigakan haruslah diteliti kemudian perlu dilaporkan kepada pihak polis agar tindakan susulan dapat dilakukan sabda Nabi SAW al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyan ia syuddu ba'duhu ba'dah seorang mukmin dengan mukmin lainnya seperti satu bangunan sebahagiannya menguat sebahagian yang lain rawahul bukhari wa muslim begitulah para jemaah sekalian mudah-mudahan Allah Taala -ta selamatkan kita di dunia dan aman di akhirat barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim